Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ini kita kongsi sikit resipi untuk buat butter crab. Okey, tu bahan-bahan dia sekejap lagi. Bahan-bahan dia tak sampai lagi. Bahan-bahan dia daun kari, bawang, garam, bawang putih, bawang merah, cili. Okey, itu susu dengan butter. Okey, ketam yang kita cari sendiri. Lepas tu kita cuci lah ketam tu. Kita bersih-bersihkan dia. Sambil-sambil kita tunggu ketam bersih tu, ni nak bagi sikit rahsia untuk cari ketam banyak. Kita guna piau, penghanyi umpan piau, spray-spray je, senang. Okey, dah siap bersih ketam tu, kita tabur garam sikit. Lepas tu kita letakkan tu apa, tepung jagung. Tepung jagung kita gaul sekali, garam dengan tepung tadi gaul-gaul semua sekali. Untuk goreng ni, kita nak goreng dulu. Okey, kita panaskan api. Panaskan minyak, panaskan api. Oh, api dah panas. Okey, kita goreng. Kita goreng ketam tu. Sambil-sambil goreng ketam tu, kita rebus telur basin. Rebus 4 biji. Kita guna ketam 13 ekor. Okey, dah siap goreng tu. Kita angkat lah. Okey, bahan-bahan macam bawang semua tu kita potong-potong. Kita potong-potong halus-halus. Macam tu. Cili semua kita siap potong. Jangan potong lah, kena basuh lah. Okey. Telur masin tu, kita korek-korek semua. Ambil isi dia. Lepas tu kita hancurkan. Hancur. Lepas tu kita panaskan kuali. Panaskan kuali. Kita masukkan butter. Kita tak pakai minyak, kita pakai butter saja. Kita habis hancurkan dia. Okey, dah hancur, kita masukkan cili dengan bawang putih. Gaul-gaul. Lepas tu kita masukkan daun kari 6 tangkai. Okay, lepas tu kita masukkan bawang merah. Gaul-gaul sekali. Lepas tu kita masukkan susu cair. Susu cair, tak kisahlah brand apa pun. Kita guna 2 tin susu cair. Okey, dah siap semua tu. Kita masukkan pula telur masin yang kita hancurkan tadi. Lepas tu kita ratakan lah gaul-gaul semua. Tak kena banyak garam bagi masin, orang makan sikit. Dah makan banyak. Habis. Okey, dah didih tu, kita masukkan ketam pula. Gaul-gaul dia sampai nak kering lah. Taklah kering sangat. Kalau kering sangat, tak sedap pula. Kering-kering basah gitu. Ha.
Sampai dia pekat-pekat gitu, habis dia ha, macam tu. Okey, dah siap. Aduh, siap. Ni kita masak untuk jamu kawan-kawan tempat kerja. Sebelum nak jamu tu, kita rasa dulu. Takut tak sedap. Tu ketam fresh. Isi pun baik. Pejal. Baru sedap nak bagi orang makan. Puas hati. Aidilfitri mulia, ampun maaf dipinta, mensuci hening dosa.